Perbadanan Pembangunan Halal HDC Malaysia mengunjurkan nilai pasaran industri halal Malaysia dijangka mencecah RM614.36 bilion menjelang 2025. Ketua Setiausaha Kementerian Pembangunan Usahawan Datuk Wan Suraya Wan Mohamad Razzi berkata, industri halal terus berkembang dengan 70% daripada nilai pasaran disumbangkan oleh sektor makanan. Beliau berkata trend yang kukuh itu disokong peningkatan jumlah pengguna halal selain peningkatan penawaran produk makanan yang disahkan halal. Pertumbuhan itu didorong oleh permintaan yang tinggi bukan sahaja daripada penduduk Islam, bahkan perubahan fikiran dan kesedaran penduduk bukan Islam di seluruh dunia. Memetik laporan HDC, Datuk Wan Suraya berkata, dalam beberapa tahun kebelakangan ini permintaan berkembang melepasi sektor makanan merangkumi farmasutikal, kosmetik, produk kesihatan, peralatan mandian dan peranti perubatan.